Alvin, Bank Berhad menyasarkan pertumbuhan pinjaman antara 3 hingga 4% tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Kamarul Arifin Muhammad Jamil berkata, sasaran itu akan dipacu terutamanya oleh segmen pengguna dan perusahaan kecil dan sederhana PKS. Bank itu berhasrat untuk meningkatkan sumbangan PKS sehingga 20% dalam tempoh 3 hingga 4 tahun akan datang. Bagi mencapai sasaran itu, pasukan dan pusat perniagaan diwujudkan di seluruh negara bagi mengakses pasaran dengan baik dan membangunkan portfolio PKS. Jumlah portfolio tahunan Affin Bank berjumlah RM45.7 bilion bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2018. Sementara itu, kumpulan Affin Bank merekodkan keuntungan selepas cukai berjumlah RM527.4 juta bagi tahun kewangan sama, peningkatan ketara daripada RM424.4 juta daripada tempoh sebelumnya.